anda bersama saya Miss Dia dalam minggu yang kelima. Dan minggu ini kita akan bercerita mengenai sakit sendi dan diabetes. Apa kaitan sakit sendi dan diabetes? Okey, dalam bahagian badan kita ada satu bahagian yang kita panggil sebagai tendon. Dan tendon berfungsi untuk menampalkan otot ke tulang. Dan setiap aktiviti ataupun setiap pergerakan yang kita lakukan sehari-hari akan melibatkan pergerakan tendon. Dan ada satu masalah ataupun komplikasi yang kita panggil sebagai tendinopati, di mana tendinopati ni berlaku disebabkan kecederaan ataupun keradangan di bahagian tendon. Dan kebiasaannya ia berlaku bila tendon kita ni dah overuse ataupun kita melakukan pergerakan yang berulang-ulang dekat bahagian tertentu. Dan biasanya bila kita dapat masalah tendinopati ni, kita akan rasa sakit bila kita melakukan pergerakan. Kajian menunjukkan pesakit diabetes jenis 2 ni dia mempunyai 3 kali ganda risiko untuk mendapat tendinopati berbanding orang yang normal. Dan kajian juga menunjukkan semakin lama kita menghidap diabetes, semakin tinggi risiko untuk mendapat tendinopati. Dan pesakit diabetes kebiasaannya mereka mempunyai tendon yang tebal yang lebih kurang sama dengan mereka yang mengalami masalah tendinopati. Dan tendon yang tebal ni biasanya lebih rapuh, mudah putus dan juga mudah cedera. Bila gula tinggi dalam darah, ia menyebabkan pembentukan AGE ataupun Advanced Glycation End Product ni berlebihan. Dan sebenarnya Advanced Glycation End Product ataupun AGE ni berlaku ataupun terhasil bila molekul protein ataupun lemak ni bergabung dengan gula di dalam darah. Dan bila AGE ni berlebihan, ia akan menyebabkan tendon mula hilang fungsi. Okey, dalam keadaan yang normal, badan tetap akan menghasilkan AGE, tetapi AGE yang dihasilkan ni dalam kadar perlahan. Dan badan juga akan merembeskan enzim dan juga antioksidan secara semua jadi untuk menetralkan balik bahan AGE tadi. Tetapi untuk pesakit diabetes, badan mereka tak mampu nak kawal AGE yang berlebihan ni secara efektif. Dan bila AGE ni tinggi dalam badan, mulalah akan berlaku masalah stres oksidatif dan juga seterusnya akan menyebabkan keradangan yang kronik. Masalah keradangan ini akan menyebabkan masalah-masalah penyakit yang lain. AGE juga menyebabkan aliran darah ke tendon ni menjadi perlahan dan akhirnya menyebabkan tendon tak dapat berfungsi dengan baik. Sebagai contoh, 85 hingga 90% tendon terdiri daripada kolagen dan kolagen ni merupakan protein lah. Dan bila ia bercampur dengan gula menyebabkan proses glycation. Dan bila berlakunya proses glycation ini akan terjadinya AGEs. Dan bila terdapat banyak AGEs yang cross-link dengan kolagen, ia akan menyebabkan tendon tadi mula rapuh, menjadi mudah putus dan tendon akan mula hilang fungsi dengan baik. Okey, antara tips yang boleh saya kongsikan untuk mengurangkan masalah tendinopati, yang pertama, sebab gula yang terlalu tinggi dalam darah, jadi kita kena kawal pengambilan gula dan pastikan gula anda berada di kadar yang normal dan optimal. Yang kedua, pastikan anda melakukan senaman sebab senaman ni membantu untuk menyihatkan otot-otot dan tendon. Yang ketiga, pastikan anda mengambil air yang mencukupi sebab air yang cukup membantu untuk detox ataupun flush balik toksin-toksin di bahagian tulang rawan. Akhir sekali, pastikan anda mendapat khidmat fisioterapis dan urutan untuk mengurangkan kesakitan-kesakitan di bahagian tendon. Don't forget to subscribe, share and like video ini dan jangan lupa untuk sertai komuniti sihat kami di grup Facebook Hidup Bahagia Tanpa Diabetes. Hidup bahagia tanpa diabetes. SKV Care for You.